bukan Sesko tapi problem Amorim tak nak keluarkan yang tak perform. Apa maksud kau yang tak nak keluarkan yang tak perform? Betul. Patut letak Quna striker masukkan Mount. Kau percaya cakap aku tak? Kalau letak Quna striker masukkan Mount, lagi teruk United punya gameplay. Kita sebenarnya bukan perlukan play macam Mount. Bukan. Untuk game lawan Nottingham Forest. Kita sebenarnya kalah physicality. Kita kalah physicality, kita kalah intensity. Midfield kita tak hidup. Midfield kita tak boleh nak bantu striker. Ya, Cunha dengan Mbeumo kena kunci. Tapi apa tugas midfield? So maknanya game lawan Nottingham Forest tu kita kalah dekat midfield. Kita kalah dekat midfield. Midfield lubuk, ya. So kalau bawa keluar Cunha, bawa masuk Mount tukangan Sesko, kau percayalah cakap aku, kita lagi teruk. Nanti kita akan lagi teruk. Sebab Sesko ni ada physicality guys. Sekurang-kurangnya Sesko ni ada physicality.